Cook some life and see what I have to know more. Four. Four. Some. Life. Life. Meat. Meat. Ba. Ba. Na. Na. Jin. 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 Cold. Cold. No. No. Cold. Cold. White. White. Young. Young. Cook. Cook. Un. Un. E. E. Thumb. Thumb. Atia. Atia. Go. Go. Jump. Jump. Right. Right. Ba. Ba. Jin. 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 Go. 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 Bum. Bum. I am going to argue with a minute. Four. Some. Lie. Meet. Ba. Na. Jin. Jin. Tin. Tin. Khâu. Khâu. Ngâu. Ngâu. Thâu. Thâu. Wai. Wai. Yang. Yang. Pum. Un. Un. E. E. Hum. Hum. Atia. Atia. Go. Go. Jump. Jump. Right. Right. Ba. Ba. Jin. Jin. Din. Din. Go. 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 Bum. Bum. Lloyd.